selanjutnya. Empat lagi laluan di daerah Kota Star ditutup bagi mengawal pergerakan keluar atau masuk ketika PKPD pentadbiran yang masuk hari ke-16 di daerah itu. Penutupan fasa kedua itu melibatkan sempadan daerah Pendang dan Kota Star. Kenyataan di laman web rasmi IPD Kota Star menyebut penutupan itu melibatkan laluan di persimpangan Jalan Tok Keling, persimpangan sempadan Jalan Kota Star Pendang iaitu di kilometer 7 Alor Star ke Tanah Merah Pendang. Turut ditutup persimpangan Jalan Tualang Tok Biar, Kubur Panjang iaitu laluan dari Titi Haji Deris ke Tualang Tok Biar. Begitu juga laluan di persimpangan lampu isyarat Titi Haji Idris. Sekatan jalan raya kekal 9 lokasi.